بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiban dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini dapat kembali kita bertemu untuk kita menyambung majlis pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diambil dari kitab Arba'in fi Mabanil Islam wa Qawaidil Ahkam, atau yang lebih dikenali sebagai kitab Arba'in An-Nawawiyah, yang disusun oleh Al-Imam Al-Muhaddits Al-Faqih Yahya bin Sarah bin Muri An-Nawawi Ad-Dimashqi Asy-Syafi'i, atau lebih dikenali sebagai Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, yang lahir pada tahun 631 Hijrah dan meninggal pada tahun 676 Hijrah. Sebuah kitab yang memuatkan 42 hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa? Insyaallah pagi ini kita akan memasuki hadis yang ke-21. Hadis yang ke-21 yaitu Al-Hadithul Hadi wal Ishrun. Hadis ini adalah hadis di antara hadis-hadis yang sangat pendek, yang merupakan hadis-hadis yang sangat penting dan mudah untuk dihafal. Dan hadis ini menjelaskan tentang dua perkara pokok yang wajib ada pada setiap mukmin. Sesungguh hadis ini memberikan manfaat yang sangat besar kerana ia merupakan kesimpulan Islam. Dia merupakan kesimpulan ketakwaan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala yang merupakan jalan keselamatan baginya di dunia, apatah lagi di negeri akhirat. Baik, mari kita baca matan hadis ini kemudian mengambil faedah daripada hadis ini, apa yang terkandung di dalamnya sebagaimana yang diperjelaskan oleh para pensyarah terhadap hadis ini. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah an Abi Amrin wa qila Abi Amrata Sufyan bin Abdullah Al-Thaqafi radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghairak. Qal qul amantu billah thumma istaqim. Rawahu Muslim. Baik, hadis ini adalah diriwayatkan daripada Abu Amr. Ada yang mengatakan Abu Amrah Sufyan bin Abdullah Al-Thaqafi radhiyallahu anhu. Dia berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, kulli fil islami qawlan, katakan kepadaku, beritahulah kepada aku
Jadi dalam Islam satu perkataan, la as'alu anhu ahadan ghairah. Satu perkataan yang tidaklah aku bertanyakan pada seseorang selain daripada engkau. Lalu jawab Nabi SAW, Qul, katakanlah, ya, hendaklah engkau katakan, amantu billah thumma istaqim. Iaitu aku beriman kepada Allah, kemudian beristiqamahlah. Jadi hadis ini pendek, iaitu Qul amantu billah thumma istaqim. Jadi itulah dia ucapan Nabi SAW, iaitu pemilik Jawami'ul Kalim. Ucapan Nabi SAW ini adalah merupakan satu ucapan yang sangat ringkas, tetapi mengandungi syarat makna dan mencakupi. Baik, apakah faedah daripada hadis ini? Yang pertamanya, iaitu hadis ini diriwayatkan oleh salah seorang sahabat Nabi SAW, iaitu ya, Abu Amru. Dan ada yang mengatakan namanya adalah Abu Amrah Sufyan bin Abdullah Al-Thaqafi. Dia daripada penduduk kota Taif. Ya, dia salah seorang sahabat Nabi SAW. Ya. Jadi hadis yang diriwayatkan ini adalah merupakan persoalan. Ya, sebuah persoalan yang sangat besar dan sebuah persoalan yang sangat bijak. Ya, sehingga hasilnya memberi manfaat kepada yang bertanya. Jadi faedah yang pertama daripada hadis ini adalah pertanyaan. Satu hari Nabi SAW didatangi oleh salah seorang sahabat Nabi SAW. Lalu dia bertanya satu soalan. Dan soalannya adalah soalan yang sangat indah, soalan yang sangat bernilai, di mana dia mengungkapkan dengan perkataan, iaitu meminta pada Nabi SAW ya, agar menjelaskan kepadanya tentang satu perkara dalam Islam, yang apabila soalan itu mendapat jawapan daripada Nabi SAW, maka dia tak perlu tanya lagi pada sesiapa pun. Dan ini merupakan satu ya, bentuk soalan yang bagus. Kenapa? Kerana dengan mendapat jawapan daripada ya, soalan yang diajukan itu, ya, maka selepas itu tak perlu lagi dia dapat penjelasan atau bertanya lagi soalan ya, kepada orang lain. Dan memang itu ya sudah semestinya, kerana Nabi SAW adalah seorang Rasul. Dan Nabi SAW adalah tempat untuk diajukan soalan, kerana Nabi SAW yang menyampaikan agama. Jadi ini adalah satu ungkapan yang sangat tepat. Kemudian faedah yang keduanya adalah jawapan yang diberikan oleh Nabi SAW adalah sangat ringkas, padat, mencakupi ya, dan sempurna. Yang natijahnya adalah jawapan tersebut memberikan ya, faedah yang sangat besar, bukan hanya pada yang bertanya, tetapi juga kepada umat sepanjang zaman sampai hari ini. Ya. Iaitu jawapannya memberikan ya, jalan keselamatan dan keberuntungan bagi seseorang sekiranya mereka menunaikan jawapan yang diberikan oleh Nabi SAW. Kemudian yang keempat, faedah daripada hadis ini adalah Nabi SAW berpesan dengan dua perkara yang sangat pokok, iaitu hal yang berkaitan dengan agama. Iaitu yang pertamanya adalah beriman kepada Allah, dan yang keduanya adalah istiqamah. Ya, istiqamah di atas imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dua perkara pokok yang sangat besar yang disampaikan oleh Nabi SAW, iaitu ringkas tetapi mengandungi makna yang sangat luas. Kerana dua perkara itu adalah Islam itu sendiri. Ya, itulah dia Islam, agama yang wajib ya, dianuti oleh sesiapa sahaja. Kemudian apabila dia telah menjadi seorang Muslim, maka hendaklah dia tetap istiqamah di atas keislamannya itu. Dan Islam itu datang daripada dua perkara, iaitu tauhid dan taat. Tauhid dan taat. Tauhid itu apa dia? Ungkapan yang pertama, amantu billah, aku beriman kepada Allah. Tsumma istaqim, itu adalah perkara taat, iaitu melaksanakan ataupun natijah daripada ungkapannya sebagai bentuk mentauhidkan Allah. Jadi dua perkataan ini keluar daripadanya adalah menegakkan hak-hak Allah Ta'ala yang wajib ditunaikan oleh seorang hamba.
Dan inilah juga sebenarnya yang telah kita sebutkan pada hadis yang ke-19. Ya, ihfazillah. Begitu juga pada hadis yang keempat. Ya, hadis yang keempat. Inna dina indallahil Islam. Ya, bukan. Yaitu wasiat ad-dinun nasihah liman walillahi, ya, untuk Allah. Ya, jadi itu adalah hadis yang keberapa? Hadis yang ke-7. Jadi banyak hadis-hadis yang berlalu sebelum ini semuanya kembali pada hadis yang berkaitan dengan Islam, kewajipan kita. Jadi sungguh hadis ini adalah hadis yang memberikan kesimpulan keseluruhan. Barang siapa yang dapat menegakkan dua perkara ini, sungguh dia telah meraih keberuntungan yang sangat besar. Baik. Kemudian faedah yang ketujuhnya adalah, yaitu apabila jawapan Nabi SAW ini tercakup pada dua perkara ini, amantu billah summa istaqim, bermakna seseorang itu hendaklah memahami, ya, memahami dan menjalani kedua perkara tersebut dalam dirinya. Dan ini merupakan tugasnya sepanjang hayat. Ya, tugasnya sepanjang hayat, yaitu sampailah dia mati, berhenti. Jadi dua perkara ini hendaklah dia hidupkan di dalam dirinya, berjalan pada dirinya, dan dia mati di atasnya. Yaitu yang pertama, perkara besar, yaitu menegakkan tauhid dalam dirinya, yaitu beriman kepada Allah. Ya, beriman kepada Allah, ya, telah berlalu penjelasannya dan diulang-ulang berkali-kali. Iman kepada Allah adalah maknanya apa? Yaitu seorang itu yakin, tunduk, taat, patuh, percaya, ya, tanpa sebarang keraguan. Ya. Dan bila disebut beriman kepada Allah, maknanya termasuk di dalamnya sekali adalah Islam, yaitu Islam keseluruhannya. Ya. Yaitu amalan zahir, amalan batin. Jadi iman yaitu ketundukan. Ya. Ketundukannya dengan ucapan ataupun tasdik dengan hati, kemudian diikrarkan dengan lisan, dibuktikan dengan amal. Maka itulah dia iman. Ya, maka dia melakukan amalan-amalan, ya, amalan-amalan batin, yaitu beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, beriman kepada malaikat dan seterusnya, sebagaimana yang disebutkan pada hadis yang kedua. Kemudian dia membuktikan dengan penegakan rukun-rukun Islam, yaitu syahadah, berpuasa, solat, zakat, haji, dan cabang-cabang, ya, amalan-amalan yang tak terhitung banyaknya, yang kita panggil sunnah-sunnah Nabi SAW, ya, yang hendaklah kita berusaha untuk menegakkannya, sama ada sunnah itu yang wajib atau sunnah itu yang sunat. Jadi beriman kepada Allah adalah Islam itu keseluruhannya, dan dia merupakan, ya, penegakan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi itu secara ringkas, ya, adapun perinciannya telah berlalu di banyak kesempatan dan kita sering ulang. Itulah dia, iman itu adalah ibadah kepada Allah. Kemudian poin yang kedua yang penting, penegasannya adalah summa istaqim. Kemudian kamu istiqomahlah di atasnya. Ya, di atas Islam yang kamu, ya, pegang itu. Jadilah seorang muslim yang sejati, yaitu dengan melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah, ya, dengan kesungguhan. Dan istiqomah ini adalah di antara perkara yang paling sulit. Ya, istiqomah adalah perkara yang paling sulit. Ya, sebab itu Nabi SAW memerintahkan supaya tetap istiqomah. Dan Allah Ta'ala yang memerintahkan bukan hanya kepada, ya, Nabi SAW bukan hanya memerintahkan pada sahabat tadi, tetapi ia juga merupakan perintah pada kita kesemuanya. Ya. Dan Nabi SAW sendiri diperintahkan oleh Allah Ta'ala agar tetap istiqamah. Ya, padahal Nabi SAW memang seorang yang istiqamah di atas perjuangannya, tanpa jemu, tanpa ragu, tanpa berputus asa. Ya, Nabi SAW melaksanakan tugasnya selama 23 tahun, mengajak manusia agar datang kepada Islam, menjadi seorang Muslim. Ya, Allah memberikan peringatan pada Nabi SAW, memberi motivasi, dorongan, kerana istiqamah adalah perkara yang besar. Sebab apa? Sebab istiqamah itu adalah merupakan ujian. Sebab apabila seseorang menjadi seorang Muslim, maka sejak daripada hari pertama dia pasti akan diuji oleh Allah.
Sebab itu Allah sebut di dalam surah Al-Ankabut ayat yang kedua, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah kamu nak dibiarkan begitu saja dengan mengatakan ya aku telah beriman, ya kita ni telah beriman sedangkan kamu belum diuji. Jadi keimanan dan istiqamah seseorang itu ya sebagai seorang muslim pasti akan diuji. Kerana hidup ini adalah ujian. Telah berlalu ujian-ujian yang Allah timpakan kepada seluruh rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam dan pengikut mereka. Dan itu adalah sunnatullah bagi orang yang beriman. Mereka pasti akan diuji. Diuji dalam dua perkara. Ujian terhadap dunia mereka, al-ihwal, urusan dunia mereka, dan juga yang paling besar adalah ujian terhadap pegangan, kekukuhan, istiqamah mereka di atas beragama. Ya, sebab itulah Allah menyebutkan, yaitu memberikan ya, peringatan pada Nabi SAW, yaitu perintah fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Maka tetaplah engkau, yakni Muhammad, yakni di jalan yang benar sebagaimana telah diperintahkan kepada engkau dan juga orang yang bertaubat bersama engkau. Dan janganlah engkau melampaui batas. Sungguh dia maha melihat apa yang kamu kerjakan. Jadi Allah memerintahkan kepada Rasulullah SAW dan ya orang-orang yang beriman agar tetap teguh dan lurus serta istiqamah. Kerana itu adalah merupakan sebab terbesar untuk mendapat pertolongan, bantuan daripada Allah SWT dalam segala apa keadaan. Ya, sebab itu Nabi SAW mendapat ya, penjagaan, mendapat pertolongan dan bantuan daripada Allah SWT sehingga Islam dimenangkan. Ya, kerana apa? Kerana menjaga dua perkara, iaitu iman dan istiqamah. Ya, sebab itu istiqamah adalah perkara yang ya, menentukan kejayaan seseorang di dalam ya, beragama. Dalam sebuah hadis Nabi SAW ya, disebutkan tentang istiqamah. Banyak ya, disebutkan tentang istiqamah ini di dalam banyak situasi. Ya, kerana istiqamah adalah perkara yang membezakan seseorang yang benar-benar menjadi seorang muslim atau sebaliknya. Ya, sebab itulah para ulama telah menjelaskan apakah makna istiqamah. Ya, apakah makna istiqamah ini dalam pelbagai ya, definisi. Ya, sebab itu Allah perintahkan ya, di dalam solat ya, Allah memerintahkan kita untuk membaca suratul Fatihah. Kerana suratul Fatihah itu adalah doa pengharapan seorang hamba kepada Rabbnya agar diberikan istiqamah. Ya, istiqamah itu apa makna dia? Yaitu istiqamah adalah meniti jalan yang lurus, berada tetap di atas jalan yang lurus tanpa membelok ya, selain daripadanya. Ya, yaitu jalan yang lurus itu apa? Yaitu Islam itu sendiri. Apa Islam itu? Yaitu Islam yang berpaksikan kepada panduannya, rujukannya adalah Al-Quran. Sesudah itu adalah As-Sunnah, yaitu Al-Hadis. Ya. Kemudian memahami keduanya bagaimana? Sebagaimana yang dipahami oleh para salafus salih. Mereka adalah generasi yang terbaik yang dididik langsung oleh Nabi SAW, para sahabat. Kemudian para sahabat mendidik langsung pula para tabi'in. Para tabi'in pula mendidik langsung para tabi'in. Sampai takat itu, mereka itu disebut sebagai generasi salaf. Kemudian sesudah generasi mereka itu berlalu, disambung oleh generasi seterusnya. Ya, yang datang sesudah itu dipanggil zaman khalaf. Tapi khalaf yang berjalan di atas cara beragama. Istiqamah mereka di atas cara metodologi sebagaimana yang dijalani oleh 3 generasi salaf. Masanya telah berlalu tapi manhajnya tetap sama. Sampai saat ini Allah pelihara kelompok itu yang tetap menjaga ketulinan, keaslian, istiqamah mereka terhadap apa yang mereka warisi daripada Nabi SAW. Turun menurun, generasi ke generasi, ya, dan silsilah sanadnya tersambung ya, sampai ke hari ini. Nah, itulah dia jalan yang lurus. Istiqamah di atas itu adalah perkara yang sulit, apatah lagi di zaman ini. Kerana apa? Ramai orang yang melencung keluar daripada jalannya para salaf.
Mereka menggantikannya dengan jalan para khalaf yang terpengaruh dengan ya anasir-anasir asing yang bukan daripada Islam, seperti ilmu kalam. Ya. Seperti ya pemahaman-pemahaman asing yang tidak ada di dalam Islam tapi diambil daripada ya syubhatnya agama-agama orang-orang kafir. Ya, sebagaimana bila Islam telah berkembang luas, maka orang yang masuk Islam itu daripada orang-orang Parsi, orang Rom, ya, sebut saja bangsa apa, mereka membawa sebahagian daripada saki-baki pemahaman mereka dalam agama lama, lalu mereka campur adukkan di dalam Islam. Lalu dia menjadi sebahagian daripada Islam. Maka terkotorilah Islam itu. Namun Allah tetap menjaga Islam itu dengan adanya orang-orang yang tetap istiqamah di atas perjalanan ya para salafus soleh, iaitu mereka tetap ya menjaga manhaj yang benar, iaitu tetap memelihara keaslian agama itu di atas jalannya ya bagaimana Nabi SAW telah menjalani. Ya, bagaimana ciri untuk mengetahui mereka itu, yaitu mereka berpegang teguh ya di dalam menyampaikan ilmu mereka, mengajak umat kepada dakwah tauhid, mengajak umat kepada menjauhi syirik. Mereka sangat tegas dalam bab ini. Sebagaimana tegasnya Nabi SAW di dalam bab ini. Begitu juga tegasnya para sahabat ya radhiyallahu anhum dalam bab ini. Mereka sangat tegas dalam memerangi kesyirikan. Daripada sekecil-kecil syirik sampai sebesar-besar syirik, iaitu boleh menyebabkan keluar daripada agama. Mereka sangat tegas dalam mempertahankan sunnah Nabi SAW. Mereka mengajak umat agar kita berpegang teguh menghidupkan seluruh sunnah-sunnah Nabi SAW semampu kita. Dan pada masa yang sama sangat keras terhadap seluruh perkara-perkara yang berkaitan didasarkan di atas namakan bid'ah. Ya, mereka sangat benci, sangat energik, sangat tidak suka. Ya, kerana Nabi SAW sangat ya membenci ya hal yang berkaitan dengan perkara-perkara baru dalam agama. Kerana perkara-perkara baru dalam agama, dia membinasakan ya sunnah. Bila dia hidup, matilah sunnah-sunnah Nabi SAW. Dan itulah yang berlaku. Dan mereka sangat bersungguh-sungguh untuk mengajak umat agar beribadah kepada Allah dengan cara yang benar. Dan mereka sangat bersungguh-sungguh untuk mengajak umat agar kembali kepada akhlak Islam. Ya, dengan mempelajari adab-adab. Dengan mempelajari etika-etika yang berkaitan dengan aturan kehidupan seharian. Agar diatur dengan SOP Nabi SAW. Iaitu sunnah operating procedure. Mereka sangat bersungguh untuk mengatur urusan setiap hari 24 jam hidupkan sunnah Nabi SAW. Itulah akhlak, itulah adab. Keluar rumah sangat teliti dia, masuk rumah sangat teliti, makan minum sangat teliti. Ya, semuanya ada. Ya, doa-doa dan zikir-zikir yang mereka berusaha untuk menerapkannya dalam urusan harian, meniru ya seperti Nabi SAW. Ini ciri khas yang membezakan mereka daripada kelompok-kelompok yang banyak yang berada di dalam kehidupan kita. Maka camkan perkara ini. Inilah dia makna yang benar, iaitu istiqamah. Ya, inilah dia orang-orang yang sepatutnya kita mengambil ilmu daripada mereka. Berjalan di atas mereka. Ya, kenapa? Kerana mereka sedang berjalan membawa kita kepada jalan yang lurus. Iaitu tidak lain agama yang lurus, Islam yang diambil, diwarisi daripada satu generasi ke satu generasi. Dan mereka tidak menyimpang darinya. Ya, ke kanan atau ke kiri. Ya, tidak terpesona dengan dakwaan-dakwaan yang pelbagai. Ya, contoh mereka tidak terpesona dengan kelompok yang mengaku mereka mendapat amalan-amalan daripada mimpi. Daripada yaqazah. Daripada tuan-tuan guru mereka. Daripada syekh-syekh mereka. Mereka berlepas diri. Bahkan mereka menjelaskan kepada umat akan kebatilan dakwaan-dakwaan kelompok itu. Ya, mereka tidak mendatangkan perkara-perkara baru. Sehingga membesarkan sesuatu yang tak dibesarkan oleh Nabi SAW. Ya, mereka pandai menggesekkan amalan-amalan yang tidak ada daripada Nabi SAW. Ya, amalan itu juta-juta, sambut itu, sambut ini. Ya, adakan majlis itu, majlis ini. Ya, dan semuanya itu adalah perkara-perkara yang menyimpang daripada jalan yang lurus. Maka tinggalkan mereka itu. Ya. Jadi istiqamah itu juga bermaksud mencakupi melakukan seluruh ketaatan yang terlihat dan tersembunyi. Dan meninggalkan seluruh yang dilarang. Maka ini di antara definisi istiqamah. Ya, berkata pula Al-Qadhi Iyad rahimahullah, seorang ulama yang meninggal pada tahun 544 Hijrah. Apa kata beliau rahimahullah tentang istiqamah? Yaitu mereka mentauhidkan Allah dan beriman kepadanya, kemudian mereka berlaku lurus.
Ya, tidak menyimpang dari tauhid dan selalu iltizam ya dalam melakukan ketaatan kepadanya hingga mereka meninggal di atas yang demikian itu. Jadi mudahnya begini, yaitu istiqamah adalah tetap berjalan di atas agama yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Saling tak tumpah, persis sama. Tidak ada pengurangan terhadap agama, tidak ada penambahan, tidak ada pengebuahsuaian atau tidak ada penghapusan. Sebagaimana yang disebut oleh Nabi SAW, sebagaimana yang ditinggalkan oleh Nabi SAW, itulah mereka berjalan di atasnya. Itulah orang yang benar-benar istiqamah di atas agama. Baik. Sebab itu Nabi SAW memerintahkan kita, qaribu wasaddidu wa'lamu annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amali. Hendaklah kamu ya bersikap lurus dan tetaplah dalam kebenaran. Nampak? Nabi SAW suruh kita hendaklah sentiasa lurus di dalam beragama dan tetap berada di atas kebenaran. Sebab sekarang kebenaran dikaburi oleh banyaknya kebatilan. Itulah yang dinamakan syubhat, datang menerjah ke dalam agama yang suci murni. Tapi sebelum ini kita telah jelaskan bahawa Allah tetap akan adakan sekelompok ya, taifah mansurah yang akan tetap berdiri tegak untuk menyampaikan kebenaran dan ya menentang kebatilan. Ya, sekali lagi kita tegaskan, berjalanlah di atas manhaj kelompok itu. Walaupun mereka bersendirian, walaupun mereka minoriti. Dan memang mereka minoriti di setiap zaman. Sebab Islam dia berjalan di atas minoriti. Sebab itu Nabi SAW sebut, Islam itu bermula dengan dagang, gharib, ghuraba mereka itu. Orang-orang yang berjalan di atas sunnah Nabi SAW ni, yang istiqamah, mereka adalah ghuraba. Ya, bermula dagang dan dia akan berakhir juga dengan dagang. Itulah yang disebut sebagai ya, ghuraba mereka itu. Fatuba lil ghuraba. Maka beruntunglah orang-orang yang asing itu. Ya, mereka asing ketika mana Nabi SAW datang mengajak kepada Islam, apa yang tidak dikata oleh orang kafir musyrikin. Pemecah belah masyarakat, ahli sihir, gila, ya, melawan amalan tradisi mainstream masyarakat, ya, menyelisihi daripada masyarakat, dan pelbagai lagi tuduhan-tuduhan yang mereka tuduh pada Nabi SAW. Jadi begitulah, jika kita ingin mengetahui kelompok yang berada di pihak kebenaran, maka mereka akan diberikan gelaran yang sama. Diberi gelaran mereka itu sebagai ya kelompok yang ya sentiasa menyelisihi masyarakat majoriti. Ya, disebut mereka itu adalah kelompok yang ekstrim, radikal. Ya, disebut mereka itu adalah kelompok yang tidak bermasyarakat. Kerana apa? Amalan-amalan mereka tak sama dengan amalan beragama tradisi masyarakat. Tidak ikut majlis tahlil, tidak ikut majlis meraihkan maulud Nabi. Dikatakan tidak usolli, tidak baca kunut. Itu contoh-contoh tuduhan-tuduhan mereka. Ya, padahal tuduhan-tuduhan itu ya mereka berlepas diri daripadanya. Dan mereka memiliki dalil yang sangat kukuh, terang, seperti matahari di siang hari. Inilah dia syubhat-syubhat daripada kelompok yang tidak berjalan di atas jalannya Nabi SAW. Ya. Jadi Nabi SAW berpesan seterusnya, ya, qalu wala anta ya Rasulullah. Ya. Nabi SAW sebut tadi, hendaklah kamu bersikap lurus dan tetaplah dalam kebenaran di sepanjang zaman. Ya, dan ketahuilah bahawasanya tidak ada seorang pun dari kamu yang selamat kerana amal perbuatannya. Ya. Lalu tanya para sahabat, qalu wala anta ya Rasulullah. Termasuk engkau wahai Rasulullah. Lalu qal wala ana. Ya, termasuk juga aku. Illa ayataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadlin. Ya, Nabi SAW menyebut termasuk aku. Ya, kecuali hanya saja aku ni, ya, hanya saja Allah meliputi diriku ini dengan rahmat dan kurnianya. Jadi, ya, Nabi SAW terpelihara, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, ya, istiqamah ni adalah perkara yang sangat besar, sangat sulit. Apatah lagi kita hidup di zaman sekarang, di mana ya agama itu telah terkontaminasi. Wajah sebenar Islam itu ya telah berubah daripada keasliannya. Ya, jadi sebab itu dia merupakan cabaran yang paling besar. Jihad yang paling besar adalah mengajak umat Islam agar kembali
beragama seperti beragamanya Nabi SAW. Itulah istiqamah yang sangat-sangat dituntut di zaman sekarang. Baik. Ya, jadi istiqamah ini disebabkan betapa pentingnya, sehingga istiqamah itu ya memiliki banyak sekali keutamaan. Ya, banyak sekali keutamaan. Ya, di antara keutamaan istiqamah, barang siapa yang tetap istiqamah di atas agama yang benar, berpegang teguh dengan agama secara keseluruhan, ya, menjaga tauhidnya daripada sebarang kesyirikan, ya, menjaga ibadah-ibadahnya agar sesuai sunnah, dan menjauhi seluruh perkara-perkara bid'ah yang merupakan perkara asing daripada agama, yang agama berlepas diri daripadanya. Kemudian berusaha untuk menghiasi diri dengan akhlak yang mulia, sebagaimana akhlak yang diajar oleh Nabi SAW. Berusaha untuk menghidupkan sunnah-sunnah Nabi SAW dalam aktiviti harian. Ya, macam tadi disebut. Ya, kita bangun pagi, kita berdoa kepada Allah. Bila bangun, kita sapu muka, sebab Nabi SAW sapu mukanya. Kemudian ucapkan doa, Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Masuk tandas, bismillah, a'udzubika minal khubsi wal khaba'ith. Keluar, ghufranaka. Masuk kiri, keluar kanan. Sesudah berwuduk, keluar tadi berdoa. Doa lepas berwuduk. Kemudian pakai baju dari arah kanan. Kemudian dirikan solat sunat 2 rakaat. Kemudian apa? Solat berjamaah. Kemudian berzikir. Ya, zikir solat subuh. Ya, kemudian ya, zikir pula, zikir pagi. Ya, kemudian duduk dalam meja ilmu. Beri perhatian. Dan begitulah kita atur kehidupan kita. Sungguh ini di antara yang nikmat yang agung kerana istiqamah di atas sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi, ya, istiqamah ini memiliki keutamaan yang sangat besar kerana dia adalah kemuncak agama. Kemuncak agama. Ya, istiqamah ini adalah konsisten. Ya, sejak daripada muda dia sampai sekarang, konsisten dia dalam melakukan ketaatan pada Allah. Ya, dia cuba bersungguh-sungguh menjaganya. Ya. Baik. Jadi antara keutamaan istiqamah ini, ya, para ulama menyebutkan berdasarkan pada dalil-dalil. Yang pertamanya, mereka akan mendapat kelapangan rezeki. Allah berikan mereka kemurahan rezeki dan diluaskan kehidupan. Jadi Allah beri mereka nikmat dalam urusan dunia, keberkahan hidup. Yang kedua, para malaikat akan sentiasa menjaga mereka. Ya, datang kepada mereka. Ya. Dan malaikat datang untuk apa? Memberikan rasa aman, ya, dari ketakutan dan memberikan khabar gembira. Ya, orang yang istiqamah diampunkan dosa-dosa mereka dan mereka dimasukkan ke dalam syurga. Ya. Ya, sebagaimana di antaranya Allah sebut hal yang berkaitan dengan rezeki. Ya. Wa allau istaqamu 'ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Dan sekiranya mereka tetap, ya, berjalan lurus, yakni istiqamah di atas agama ini, yaitu tetap menjaga keaslian Islam, berjalan di atas petunjuk Allah, nescaya kami akan mencurahkan kepada mereka air yang cukup. Itu kan rezeki. Cara untuk meraih rezeki Allah Ta'ala adalah dengan tetap istiqamah, teguh di atas Islam yang sejati. Baik. Ya. Kemudian Allah menyebutkan di dalam surah Fussilat ayat 30 hingga 32. Dan ini telah kita sebut sebelum ini. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Sesungguhnya orang-orang yang berkata Rabb kami adalah Allah, kemudian mereka tetap istiqamah. Ya, mereka istiqamah. Ya, maka malaikat-malaikat akan turun kepada mereka dengan berkata, janganlah kamu merasa takut dan janganlah kamu bersedih hati. Dan bergembiralah kamu dengan memperolehi syurga yang telah dijanjikan kepada kamu. Kamilah pelindung-pelindung kamu dalam kehidupan dunia dan akhirat. Di dalamnya, yakni syurga, kamu memperolehi apa yang kamu inginkan dan memperolehi apa yang kamu minta. Sebagai penghormatan bagi kamu dari Allah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini sungguh agung ayat ini. Ya. Cukup dengan satu ayat ini,
menyatakan betapa bertuah dan beruntungnya seseorang yang beriman dan istiqamah. Beriman dan istiqamah yang sejati. Bukan hanya sekadar pengakuan, bukan hanya sekadar pelaksanaan, tetapi sejati dan pelaksanaan itu selaras dengan apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul. Tersimpul dalam 3 perkara tadi, iaitu akidahnya benar, tidak melakukan sebarang kesyirikan, ibadahnya benar, tidak melakukan sebarang kebid'ahan, akhlaknya benar, tidak melakukan sebarang perkara-perkara yang melampaui batas, ulu fiddin. Ya, akhlak yang melampau. Ya, apa akhlak yang melampau? Ya, seperti apa? Seperti dia cuba nak melakukan sesuatu yang di luar daripada batasan. Ya, memakai pakaian yang sangat berbeza daripada orang, walaupun pakaiannya menepati syariat. Ya. Tu. Ya. Sehingga merendahkan diri cara yang sangat melampau, konon itu adalah akhlak sampai tunduk sujud kepada orang. Kepada orang yang ditokohkan untuk guru dan sebagai cium kaki-kaki, tapak kaki. Ya, sebagai tunduk sangat-sangat, padahal itu dilarang. Ya, itu sangat dilarang kerana ketundukan itu menandakan iaitu penghinaan diri. Penghinaan diri hanya boleh ditujukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat ini memberikan faedah yang sangat agung pada orang yang beriman dan istiqamah. Yaitu mereka akan mendapat nikmat ketika mereka hidup di dunia, ketika mereka mati, ya, dan ketika mereka telah berpindah ke alam barzah, ya, orang-orang yang mereka tinggalkan akan mendapat penjagaan daripada Allah. Mereka tak perlu risau. Ya, di sini disebut jangan takut. Ya. Jangan takut, ya, jangan sedih. Apa makna jangan takut? Takut ni biasa perkara yang mendatang, belum berlaku. Ya. Contohnya bila dia datang kematian. Ya. Takut tak? Takut. Tapi belum berlaku. Khawatir bagaimana keadaannya ketika mati. Ya, bagaimana malaikat yang akan datang. Bagaimana kesakitan ketika mati. Ya, begitu juga takut bagaimana nanti bila berada di alam barzah. Ya, apa nasib yang akan dihadapi? Nikmat atau celaka? Sengsara atau bahagia? Ketika nanti, ya, berdiri di hadapan Allah di negeri akhirat, takut. Itu kan semua benda-benda belum berlaku lagi. Jadi dia takut terhadap perkara-perkara yang mendatang. Dan ini sungguh satu keagungan yang sangat besar. Bila seorang hamba memiliki sifat takut, menandakan imannya, ya, hidup dalam hatinya. Khawatir dia. Ya, kemudian jangan bersedih hati. Bersedih hati adalah perkara yang telah berlalu. Ya, yang telah berlaku. Dia sedih mengenangkan orang yang akan ditinggalkan. Sedih dia. Ya, sedih dengan waktu muda dulu, banyak kelelayan, kealpaan. Ya, sedih yang akan diikuti dengan perasaan menyesal. Jadi para malaikat datang dan menjelaskan 2 perkara ini. Jangan takut. Ya, kerana apa? Kami yang akan menjaga kamu. Kami akan menemani kamu ketika kamu mati. Ya, akan memberikan semangat. Ya, semangat. Jangan takut. Macam kita lah. Bila kita sakit, akan ada orang yang teman kita di sisi kita. Itu kan memberikan kita semangat. Dorongan. Ya, dapat kurang sakit. Dari segi psikologi. Kerana orang ada bersama kita. Begitu. Ya. Jadi jangan sedih. Jangan sedih. Ya, kerana Allah berjanji. Dan Allah menepati janji. Ya, orang-orang yang kamu tinggalkan itu pasti akan kami jaga. Kerana kami tak akan mensia-siakan, ya, kebaikan yang telah kamu lakukan. Allah Ta'ala dia maha membalas. Allah Ta'ala beri balasan yang setimpal dengan amal-amal yang kita lakukan. Al-jaza'u minal jinsil amal. Ya. Dan sungguh kenikmatan yang paling agung adalah Allah jaga kita di negeri akhirat. Allah berikan kita syurga. Ya. Itulah dia nikmat yang sangat agung. Bagi orang-orang yang beriman dan istiqamah di atas Islam yang sejati. Kemudian dalam surah Al-Ahqaf ayat 13 hingga 14 pun sama maknanya. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannah khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun. Sesungguhnya orang-orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah, kemudian mereka tetap istiqamah, maka tidak ada rasa khawatir pada mereka dan mereka pula tidak bersedih hati. Mereka itulah para penghuni syurga, kekal di dalamnya. Ya, sebagai balasan terhadap apa yang mereka lakukan. Ini adalah, ya, ganjaran khabar gembira, yaitu Allah, ya, menunaikan janjinya yang telah ditetapkan
bagi orang-orang yang berjalan di atas keduanya. Sungguh ini adalah persoalan yang sangat agung. Persoalan yang kemuncak manfaat bagi seseorang. Ya. Jadi kesimpulannya adalah istiqamah itu adalah ya istiqamah di atas ya dua perkara yang pokok yang wajib kita kesemuanya berjalan di atasnya, yaitu istiqamah di atas amal soleh dilakukan berterusan sampai mati walaupun dia sedikit. Dan tentu amal soleh yang pertama adalah amal soleh yang pokok, yang wajib tanpa sebarang uzur, yaitu menunaikan kewajiban sebagai seorang muslim. Pertamanya adalah tauhid kepada Allah sepanjang usia. Yang kedua, menegakkan rukun Islam. Ya, sehari semalam tanpa gagal mendirikan solat wajib 5 waktu. Disusuli dengan solat-solat sunat. Ya. Apa lagi kewajipan kita? Yaitu menuntut ilmu. Kerana dia wajib. Talabul ilm faridatun ala kulli muslim. Wajib, bukan sunat. Bukan fardu kifayah. Dia fardu ain. Ya, sebab itu Nabi SAW mengingatkan kita agar ya istiqamah. Ya ayuhan nas, khuzu minal a'mali ma tutiqun, fa inna Allah la yamullu hatta tamullu. Wa inna ahabbal a'mali ila Allah ma dama wa inqal. Wahai sekalian manusia, lakukanlah amalan-amalan sesuai dengan kemampuan kamu. Sesungguhnya Allah tidak bosan sampai kamu bosan. Dan sungguh amalan yang paling dicintai oleh Allah iaitu yang dikerjakan secara terus-menerus walaupun sedikit. Ini merujuk kepada amalan apa ni? Iaitu amalan sunat. Amalan wajib tidak ada pengecualian. Wajib buat. Ya, wajib istiqamah. Adapun amalan-amalan sunnah yang sunat berusaha istiqamah. Ya, jangan ikut musim. Oh, musim bulan ni dia bukan main lagi, berzikir bukan main. Lepas tu langsung tak berzikir lagi dah. Atau orang yang ya dia hanya kenal masjid pada bulan Ramadan. Bulan Ramadan dia puluh dari hari pertama sampai hari ke-30. Selepas habis bulan Ramadan tak datang lagi dalam masjid. Rupanya dia datang sebab nak solat tarawih, solat sunat, bukan solat wajib. Ini pemahaman yang keliru yang patut diluruskan. Sepatutnya bulan Ramadan penuh masjid, sebelah bulan yang akan datang penuh juga masjid. Tapi itu tidak berlaku. Kenapa? Gagal menunaikan hadis yang disebut oleh Nabi SAW. Iaitu, kerjakanlah terus-menerus walaupun sedikit. Ini. Ya, sebab itu bulan Ramadan nak mengajar kita untuk meraih maqam istiqamah. Sebulan Allah latih kita mendirikan amal ibadah secara kontinu, berterusan, konsisten. Tapi sedikit orang yang berjaya menuai hasilnya. Kebanyakannya kembali pada asal. Keluar bulan Ramadan, tak kenal lagi dah masjid. Tak datang dah. Ya. Bukan masjid yang boikot mereka. Mereka yang boikot masjid secara tak disedari. Ya. Maka sungguh ini adalah orang-orang yang sangat rugi. Ya, padahal bulan Ramadan adalah bulan tarbiyah. Bulan untuk menanamkan istiqamah. Istiqamah dia solat malam. Istiqamah dia solat berjamaah. Istiqamah dia berpuasa. Istiqamah dia jaga akhlak daripada melakukan perbuatan-perbuatan, perkataan-perkataan kotor. Tapi rupanya tidak berjaya. Majoriti keluar daripadanya gagal, balik asal. Ya, tunggu pula tahun depan, datang lagi dia. Inilah dia. Ya, satu musibah yang sangat besar bagi orang-orang yang Allah berikan sudah untuk dia mampu melakukannya, tapi tiba-tiba dia meninggalkan istiqamah itu. Baik. Jadi Nabi SAW mengingatkan kita, ahabul a'mali ilallahi azza wa jal adwamuha wa inqal. Amalan yang paling dicintai oleh Allah iaitu yang dikerjakan secara terus-menerus walaupun sedikit. Macam contoh kita menuntut ilmu. Dalam satu hari tak boleh banyak. Kita allocate ya 1 jam saja untuk menuntut ilmu satu hari. Tapi kalau kita lakukan secara istiqamah ya sepanjang usia kita, betapa banyak faedah yang kita dapat. Tapi kalau hanya semangat ya ibarat kata orang tua tu hangat-hangat teh ayam. Orang tua sebut. Tengok teh ayam tu sifat dia. Bila dia buang najis dia panas sekejap je, lepas tu dia sejuk. Tak berterusan. Jangan jadi seperti itu. Ya. Pegang peribahasa orang tua-tua kita, alang-alang menyeluk kasam biar sampai ke pangkal lengan. Alang-alang berusaha biar berhasil. Alang-alang beramal biar jadi ya amalan sepanjang usia, istiqamah. Jadi itu yang pertama. Yang kedua, ya, yaitu istiqamah di atas ketaatan kepada Allah setelah melakukan amal soleh secara berterusan
Iaitu yang kedua, amal-amal yang dilakukan adalah amal-amal yang dicintai oleh Allah. Yang dikerjakan sesuai dengan sunnah. Sederhana, mudah dan tidak memberat-beratkan diri dalam melaksanakannya. Tu. Ya. Lakukan amalan yang tidak membebankan kita. Oi, saya nak puasa lah. Start dah nak puasa Nabi Daud. Ya, selang sehari. Nanti dulu. Ya, berpuasa bertahap-tahap. Jangan sekaligus, nanti kamu akan tinggalkan sekaligus. Barangkali untuk permulaan, awalan, ya, mula-mula sebulan puasa 1 hari dulu. Ya, lama dah konsisten, tambah pula 2 hari. Ya, mula Isnin dulu. Lama tu baru pula Khamis pula. Nah, kemudian lama pula, tambah pula 3 hari. Lama pula, ya, mana-mana hari-hari yang disunahkan puasa, puasa. Dan ini bukan ya, urusan sehari 2, bukan sebulan 2, tapi tahunan, untuk mewujudkan dia supaya menjadi istiqamah. Jadi ya, sebab ada kita ini menghadapi waktu letih, ya, di dalam beribadah. Ada masanya kita kuat, ada masanya kita letih. Ketika letih itulah kita akan meninggalkan amalan. Ketika itu kita gagal untuk istiqamah. Ya, jadi jangan takaluf. Ya, itu seperti orang yang memberikan ijazah zikir itu. Puluh ribu. Ya. Akhirnya mendatangkan mudarat pada dia. Nabi SAW tengok ajar zikir kita bertahap. Sikit saja zikirnya. Tengok lepas solat zikir itu. Ya, tak banyak. Tapi kalau kita istiqamah sampai sekarang, sampai mati, besar manfaatnya, memberi kesan kepada kesucian rohani. Dia membersihkan jiwa dengan zikir yang mampu kita lakukan. Cuba lihat zikir-zikir yang diajar oleh Nabi SAW, semua mampu. Hatta budak kecil pun mampu. Zikir selepas solat tak banyak, pendek saja. Tapi bila berlaku penambahan, jadi sulit. Ya, zikir Nabi SAW lepas solat pendek. Tapi apa yang berlaku di dalam masyarakat dipanjangkan, ditambah sana, ditambah sini. Contoh, ya, dalam zikir selepas solat, Nabi SAW tidak menggezekkan di antara bacaan setelah zikir membaca Fatihah, tidak ada. Tapi masyarakat kita tambah masuk situ. Ya, dengan mendatangkan syubhat. Oh, surah Fatihah ni ada keutamaan. Kalau ada keutamaan, pasti Nabi SAW meriwayatkan dalam hadis. Jangan lupa untuk setiap selesai solat berzikir dengan membaca suratul Fatihah. Tapi yang Nabi SAW sebut, jangan tinggalkan baca ayatul kursi. Sebab itu dia jadi salah satu daripada kaifiah zikir setelah solat. Nabi SAW sebut, jangan lupa setiap selesai solat baca astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 3 kali. Jelas. Lafaz, sifat, ungkapan jelas. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tiba datang orang menambahkan astaghfirullahnya jadi panjang. Padahal astaghfirullah itu di tempat lain, bukan lepas solat. Kemudian Nabi SAW mengajar kita, Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Tak itu aja. Kita tambah lagi. Ya. Kemudian Nabi SAW mengajar kita, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la ni'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda wa la yanfa'u zal jaddi bukan. Azal jalali wal ikram. Berarti takat tu aja. Tapi yang tu kita tak baca. Kemudian Nabi SAW ajar lagi, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah wala la ilaha illallah wala na'budu illa iyyah. Betul. Kemudian lahun ni'matu wa lahul fadlu wa lahul thana'ul hasan. Kemudian la ilaha illallah mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Tak baca yang tu. Kemudian Nabi SAW baca, ya, baca ayatul kursi. Kemudian baca 3 kul. Kemudian berzikir 33 tambah 1, 34. Jadi 100. Kemudian zikir-zikir seperti Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni ala zikrika wa syukrika, dan begitulah seterusnya. Habis. Sudah selesai. Kita tambah banyak. Ya. Banyak bacaan-bacaan tambahan. Itulah dia. Istiqamah di atas sunnah Nabi SAW. Bukan senang. Di zaman sekarang. Ya. Kemudian dia tambah lagi dengan berselawat dalam zikir dia. Ya, selawat Nabi SAW ajar pada zikir pagi petang.
Jadi ada waktu, ada zikir dia diikat dengan waktu dan bilangan dan kaifiah. Maka kita buat cara Nabi SAW. Sebab itulah ya kita amalkan sesuai dengan sunnah Nabi SAW. Sebab itu sunnah Nabi SAW ini mudah. Ya zikirnya jelas, terang, lafaznya semua diriwayatkan dalam kitab-kitab hadis. Maka lakukan seperti itu. Ditambah ya baca Quran, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Tidak ada hadis yang menyuruh membaca ayat itu. Ya bukan lepas solat dia dibaca ayat itu. Ayat itu kalau nak baca dalam solat. Baca lengkap. Ya, surah At-Taubah itu. Dan begitulah. Itu hanya sekadar contoh. Bayangkan banyak lagi perkara-perkara lain. Ya, maka yang terbaik adalah yang diperintahkan, yang diwajibkan adalah yaitu istiqamah di atas sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Itu di antara yang keutamaan orang yang istiqamah. Persoalan yang terakhir. Ya, bagaimana cara agar kita tetap istiqamah? Ya, di atas iman, di atas sunnah Nabi SAW. Bagaimana nak istiqamah tu? Yang pertama para ulama menyatakan, iaitu hendaklah dia memiliki niat yang lurus. Ikhlas. Dia beragama dengan penuh keikhlasan. Yang kedua, ya hendaklah dia sentiasa iaitu bertaubat kepada Allah. Dan hendaklah dia memohon agar Allah memberikan hidayah kepadanya. Minta kepada Allah agar dia diberikan ya, iaitu istiqamah. Ya, minta kepada Allah agar diberikan istiqamah. Ya, banyak doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW. Istiqamah itu adalah petunjuk. Allah bagi kita petunjuk agar tetap berjalan di atas istiqamah. Seperti doa tadi. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afa fawal ghina. Itu kan doa istiqamah di atas beberapa aman. Petunjuk, istiqamah di atas petunjuk kebenaran. Di atas agama yang benar. Kemudian di atas ketakwaan. Kemudian terpelihara diri. Allah jaga diri kita daripada terjerembab di dalam segala perkara-perkara yang menyelisihi agama. Maksiat, kesyirikan, kebid'ahan, khurafat, kesia-siaan dan sebagainya. Dan kecukupan. Allah beri kita kecukupan. Ya, sifat bersyukur dengan nikmat Allah. Kita cukup dengan apa yang dicukupkan oleh Allah dalam jurusan agama. Kita berpuas hati dengan sunnah Nabi SAW. Tak ada kita rasa nak tambah sana, nak tambah sini, tak. Kita tak terliur untuk melakukan perkara itu. Kerana apa? Walaupun orang kata, amalan kita sedikit, biar sedikit tapi sesuai sunnah. Itu jauh berganda lebih baik daripada banyak tetapi bid'ah. Tidak ada faedah. Ya, fahuwa raddun. Ingat hadis yang kelima. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Ni siapa yang meriwayatkan ni mengingatkan kita? Aisyah radhiyallahu anha. Ya, mendatangkan kalam Nabi SAW. Man amila, barang siapa yang beramal. Ya, man amila amalan, beramal dengan satu amalan yang bukan daripada kami. Nabi SAW tak ajar, tak contohkan, tak perintahkan. Maka tiba-tiba dia buat. Maka apa jadi? Ya, fahuwa raddun, maka tertolak. Letih saja beramal. Nanti di akhirat disqualified, rejected. Menyesal ketika itu sudah tidak berguna. Tapi dia datang dengan anggapan, dengan harapan bawa banyak amal, memang banyak amal. Pelaku-pelaku bid'ah ni memang kalau kita tengok amalan dia, takut kita, kalah kita. Seperti mana Pak orang-orang Khawarij. Bukan nak sama pelaku bid'ah dengan Khawarij. Sebab Khawarij itu salah satu kelompok yang melakukan banyaknya bid'ah dalam agama. Ya, ketika mana Ibnu Abbas radhiyallahu anhu datang nak berdebat dengan mereka, nak mengajak mereka balik ke pangkal jalan, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu terkesima melihat amalan mereka. Masya Allah, penampilan yang zuhud, pakai pakaian yang lusuh, ya, cengkung rupa badan mereka, kurus. Sebab apa? Banyak berpuasa mereka itu. Orang sekarang banyak sihat-sihat, obesity, banyak makan, kuat tidur, ya, malas beribadah. Tu. Tapi Khawarij ini Masya Allah, zuhud, malamnya penuh dengan ibadah. Baca Quran menakjubkan, ibadah malam menakjubkan. Ya, tapi Nabi SAW menyebutkan orang Khawarij itu kila bunda. Ya, ibarat anak panah yang terlepas daripada busurnya. Kenapa? Kerana mereka menyelisihi sunnah Nabi SAW. Mereka pelaku bid'ah. Ya, bahaya tak pelaku bid'ah ni? Bahaya. Ya, kenapa? Mereka telah lepas daripada ikatan agama kerana pandai mensyariatkan sesuatu yang tak disyariatkan.
Nampak ibadah mereka menakjubkan. Takut kita 10,000 zikir dia. Ya, bukan sebulan 10,000, satu hari. Ya. Ibadah sunat dia punya banyak. Ya, solat sunat itu, solat sunat ini, macam-macam solat ada dia. Ya, sempena itu ada solat sunat dia. Ya, sempena ini ada solat sunat itu. Tu. Ada hari-hari tertentu mereka berkumpul beramai-ramai. Hari Isnin mereka berkumpul, hari Khamis mereka berkumpul dengan majlis zikir mereka. Ya. 10,000 berjam-jam. Masya Allah. Tapi yang peliknya Quran tak baca. Ini menakjubkan. Ini tanda kesesatan. Ya, kalau pergi program dia, program bersuluk dan sebagainya, dilarang baca Quran. Disuruhnya berzikir Allah 10,000. Ya. Bukan saja di majlis suluk dia tu. Di keseharian pun dilarang baca Quran. Sebab dia kata zikir yang paling utama adalah la ilaha illallah, bukan Quran. Tak baca Quran dia. Inilah dia kesesatan di atas kesesatan. Ya. Lihat kelompok-kelompok seperti itu. Jarang baca Quran mereka. Pada mereka zikir itulah nombor satu. Sehingga disebutkan, ya, berzikir 70,000 kali la ilaha illallah dapat menyelamatkan mereka daripada azab api neraka. Sehingga ditanamkan akidah, ya, mereka akan mendapat syafaat daripada guru-guru mereka. Nanti guru-guru mereka akan membawa mereka masuk ke syurga. Inilah kesesatan, ya, kebatilan, kemungkaran yang wajib dijelaskan dan disampaikan. Ya, secara zahir kita tak nampak. Alim, warak penampilannya. Tapi cuba kita duduk dalam kelompok mereka, satu-satu kita akan ketahui. Itulah akidah dan i'tiqad yang mereka pegang. Ya, sehingga ada di antara mereka itu yang mengatakan ibadahnya orang seperti kita yang ikut sunnah Nabi SAW tu ibadah syariat kulit. Hanya dapat pahala, tak dapat nikmat makrifat kepada Allah. Ya. Ya, dan yang lebih menakjubkan lagi mereka itu ajaibnya, mereka bertakiyah. Pergi ke solat Jumaat, ikut imam, tapi bila pulang mereka ulangi solat, iaitu solat zuhur. Kenapa mereka pergi solat Jumaat tadi? Ya, kerana untuk mengelakkan daripada orang mendatangkan fitnah pada mereka. Nak tutup, ya, maka mereka, ya, balik solat zuhur. Padahal tadi solat Jumaat bermain-main aja, menipu. Ya, ini bencana sungguh. Ya, ini bukan bercakap atas dasar hearsay tak, tapi memang pengalaman, telah melihat dan melaluinya. Dan kelompok itu kekal atas nama tarikat-tarikat ini. Ya. Sebab dia mengatakan orang-orang awam ini, orang-orang yang mengikut sunnah Nabi SAW, yang solat di masjid dan sebagainya itu ahli syariat saja, tak capai makrifat. Mereka makrifat, kenal Allah. Ya, bohong mereka itu. Ya. Pembohong. Itu macam aliran batiniah, itu lagi parah. Ya. Aliran batiniah langsung tak solat. Dan sampai makrifat. Dia faham Al-Quran, dia celakalah orang yang solat tapi lalai. Hal tu yang dia tak solat. Sebab apa faedahnya? Lagi belum khusyuk, lagi tu kita tak solat. Ya, itu kebatinan. Ajaran batin ni banyak sekali cabang-cabang ni. Ya, begitu juga tarikat-tarikat yang ada banyak sekarang ini. Masya Allah, sungguh berbahaya. Dan setiap tarikat tu merasakan dia yang paling terbaik. Syekh dia tu adalah wali kutub. Itu dakwaan-dakwaan mereka itu. Dan mereka ini dibantah sepanjang zaman, ya, oleh orang-orang yang berjalan di atas manhaj salaf. Sebab agama dia bukan eksklusif. Agama dia terbuka. Tidak ada, ini ilmu ni hanya untuk orang khusus daripada orang yang khusus, tak. Ya, maka tinggalkanlah ajaran batin itu. Ya, berpegang teguh dengan, sebab itu kita minta hidayah kepada Allah. Istiqamah di atas kebenaran. Sebab jalan-jalan kebatilan banyak. Berapa jalan kebatilan itu? 73 kelompok. Tinggalkan semuanya. Pegang dengan satu, Islam yang wadih, yang jelas. Yang Allah perintahkan, yaitu ihdinas siratal mustaqim. Baik. Kemudian di antara jalan untuk meraih istiqamah kepada Allah, yaitu, ya, hendaklah sentiasa bermuhasabah, bermujahadah, ya, melakukan muraqabah dan sebagainya. Dan kemuncaknya, yaitu istiqamah adalah, ya, berpegang teguh dengan sunnah dan menjauhi segala bid'ah. Berpegang teguh dengan tauhid dan menjauhi segala kesyirikan. Berpegang teguh dengan jamaah Islam dan meninggalkan seluruh jemaah-jemaah yang sesat lagi menyesatkan itu. Tinggalkan seluruhnya. Ya, berpegang teguh dengan tali Allah, yaitu Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi barang siapa yang dekat dengan Quran, yang dekat dengan Sunnah, maka dia akan selamat. Allah akan jaga dia. Allah akan berikan dia ilmu-ilmu yang bermanfaat untuk dirinya. Yang mana kan tidak? Bila kita baca hadis, kita akan jumpai amalan Nabi SAW. Nabi SAW perintahkan itu dan perintahkan ini, maka kita berbuat sesuai dengan hadis tersebut.
Tapi kalau berpaling daripada hadis Nabi SAW, maka ungkapan tuan guru itulah yang akan dipakai. Kalau dia berpaling daripada Al-Quranul Karim, maka ucapan fulan dan si fulan itulah yang dia akan pakai. Maka akhirnya mereka sesat, makin jauh daripada istiqamah di atas iman dan takwa kepada Allah. Baik, inilah di antara beberapa perkara penting yang dapat kita sampaikan, iaitu hal yang berkaitan dengan betapa besarnya wasiat Nabi SAW yang satu ini, iaitu merupakan kesimpulan teras pokok Islam itu sendiri, iaitu beriman kepada Allah, maknanya berlepas diri daripada sebarang kesyirikan, ya, dan istiqamah di atas ketaatan, berlepas diri daripada sebarang perkara-perkara yang tidak ada dari agama, iaitu bid'ah, ya, yang menjadi musuh terhadap sunnah Nabi SAW. Semoga Allah jadikan kita orang-orang yang sentiasa menunaikan dua hak ini, dan Allah kurniakan kita tetap terus berjalan di atas istiqamah. Maka benarlah perkataan Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah, ya, di dalam kitabnya Al-Furqan Baina Awliya'ir Rahman wa Awliya'is Syaitan. Apa kata Imam Ibn Taymiyah rahimahullah? Innama ghayatul karamah, ya, innama ghayatul karamati luzumul istiqamah. Sesungguhnya puncak kemuliaan, puncak karamahnya seseorang adalah dengan dia menetapi maqam istiqamah. Itulah karamah seseorang insan yang paling mulia, kemuncak yang paling agung. Karamahnya apa? Dia luzumul istiqamah. Dia iltizam, tetap istiqamah di atas beriman kepada Allah, dan ya, istiqamah di atas ketaatan kepada Allah, istiqamah di atas tauhid, istiqamah di atas sunnah, dan menjauhi diri daripada syirik, ya, bid'ah dan segala perkara yang bukan daripada Islam. Dan berkata pula muridnya, iaitu Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, yang diambil daripada perkataan orang-orang yang arif, ya, golongan arifin, iaitu alim karamah. Kerana jiwamu bergerak untuk mencari karamah, sedangkan Tuhanmu menuntut engkau berlaku istiqamah. Oh, indah ucapannya, ya. Sebab berlaku di setengah orang, dia beramal tu dia nak dapat karamah, nak jadi wali. Ada ni ajaran sesat ni, dia ajar zikir banyak-banyak, ribu-ribu, juta-juta, nanti kamu akan jadi wali. Ya, maka berjuanglah di siang malam. Ajaran dia pula bagi dia pangkat. Kamu wirid sekian 11,000 aku bagi, iaitu taraf khalifah nombor 1, jubah putih. Nanti dapat capai makam, dan tadi zikir very basic, ya, zikir asas. Naik level atas, level muraqabah. Muraqabah pula macam-macam jenis. Naik pula tahap kewalian dia. Sekarang pakai jubah biru. Naik pula makam musyahadah, langsung berinteraksi dengan Allah. Boleh menafsirkan Quran itu tanpa belajar. Konon, kasyaf, ilham. Naik pula pangkat, pakai jubah hitam. Ini sudah jadi ketua. Boleh buka cawangan. Boleh jadi yang memberikan ijazah wirid-wirid tarikat dia kepada orang lain. Ini semuanya kebatilan di atas kebatilan, ya. Maka mereka mengikat murid-murid mereka kepada mereka. Ya, maka kayalah guru dia. Sebab apa? Sebab di antara bentuk khidmat pada guru dalam aliran setengah tarikat ni, kena bagi duit pada guru. Datang bersuluk, setiap kali buat laporan setiap hari Isnin dan Khamis, contohnya, untuk dapat mustajab terbuka hijab, banyaklah bersedekah pada guru. Penuhlah duit di sekeliling guru itu pada hari tersebut. Sungguh, ini tanda-tanda kesesatan, kebatilan. Tapi manusia, ya, disebabkan indahnya tawaran itu, ya, maka benarlah perkataan Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah, ini pukulan pada siapa ni? Orang seperti itu, ya. Jadilah engkau orang yang istiqamah. Jangan jadi orang yang mencari karamah. Kerana jiwamu bergerak mencari karamah, sedangkan Tuhanmu menuntut engkau untuk istiqamah. Tu. Ya, semoga Allah Ta'ala menjadikan kita orang-orang yang berjalan untuk mencari dan mendapat, menetapi maqam istiqamah. Sebagaimana ayat yang telah kita sebut tadi, dan juga hadis Nabi SAW yang sangat agung ini. Ya, semoga kita meraih, ya, kurniaan Allah Ta'ala, nikmat yang paling agung, kemuncak di dalam kehidupan sampai kita mati, iaitu Allah kurniakan kita, iaitu sebagaimana sabda Nabi SAW, Kul amantu billah thumma istaqim. Ya, katakanlah, iaitu aku beriman kepada Allah,
kemudian istiqomahlah. Maka benarlah perkataan yaitu Abu Amrah Sufyan bin Abdullah Al-Thaqafi radhiyallahu an, yaitu bila dia tanya soalan ni, dia tak perlu tanya lagi soalan ini kepada orang lain. Ya, cukup dengan jawapan yang diberikan oleh Nabi SAW, ya, yaitu ya pemilik Jawami'ul Kalim, ya, tak perlu lagi dah. Apa yang disampaikan oleh Nabi SAW, kamu berpegang teguh dengannya, kamu akan meraih keberuntungan yang tiada terhinganya. Selamat kamu di dunia di bawah pengawasan dan bimbingan Allah. Selamat lagi kamu nanti di negeri akhirat. Allah jaga kamu dan Allah berikan kamu syurga seluas langit dan bumi. Ya, semoga Allah Ta'ala memasukkan kita di dalam hadis ini bersama dengan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, yang ya memberikan faedah kepada kita dengan paparan hadis yang ke-22 ini, dapat bersama di dalam syurga. Itulah kemuncak keberuntungan orang-orang yang beriman dan istiqamah. Ya, dan dihimpunkan pula bersama dengan yang menyampaikan wasiat ini, yaitu Rasul panutan, contoh teladan kecintaan kita, ya, yang paling dalam melebihi segala-gala kecintaan kita terhadap dunia dan sesiapa saja. Maka cinta kita yang pertama adalah pada Allah, kemudian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan membuktikan yaitu sami'na wa ata'na. Ya, semoga Allah Ta'ala menghimpunkan kita semuanya nanti bersama dengan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, dengan Nabi SAW di dalam syurga Firdaus ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya kembali kepada Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Di atas nikmat Allah yang tak terhitung banyaknya. Ya, mudah-mudahan Allah terus berikan kita istiqamah di dalam menuntut ilmu sampailah kita kembali kepada Allah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.